aqui, boy, sora, sora, sora. Rota, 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 ai. Lembra o PC One? Top 2. Top 1. Ei, B-boy. Top 1. Vamos ficar aqui, carinho. Top 1, top 1. Boy, sora, wakagaku, Freddy can strike. Jangan tiru aksi ni kat rumah kan. Dalam bilik tak apa. B-boy L, Walker Cup Crew, Freddy Kukon, and Women Tag Crew. Yeah, attitude.